محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, kita masih lagi pada pada ayat-ayat yang ke-16 hingga 19 dari surah Luqman. Bagi kalian yang memiliki tafsir bin Kasir turun pada jilid yang ke-7, muka surat 278 dan seterusnya. Sekarang perhatian kita adalah pada pesan dalam ayat ke-19 iaitu firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Waqsit fi mashyika waqdu min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Dan bersedahnalah kamu dalam berjalan, lunakkanlah suaramu, sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai. Telah kita lihat dalam bincangkan yang lalu bahawa yang dimaksudkan di sini imsi mutasidan jalanlah secara bersederhana laisabil bil batil mutathabbit wala bil mufrid janganlah kita ni jalan dalam keadaan slow yang amat sangat ataupun terlalu laju laju macam syaitan seperti yang dikatakan tapi imsi haunan bila tasannu jalanlah dengan dengan tawaduk sebagaimana yang kita lihat jalannya nabi sallallahu sebagai contohnya begitu juga jalan Umar Khattab radhiyallahu an dan saya telah bawakan pada kuliah lalu bahawa Sayyidina Umar menegur seorang berjalan dalam keadaan slow yang amat sangat lesu dalam keadaan tidak bermaya seolah tidak ada prospek ke hadapan apa yang difikirkan bila seorang lalu di depan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha disifatkan dia ini merupakan antara qura al fuqaha lalu Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha telah pun menegur mengatakan kana Umar sayyid al qura kalau kamu katakan orang itu hebat sangat Sayyidina Umar lebih hebat daripada dia wa kana idza masya asra wa idza qala asma wa idza daraba auja ini telah kita bincangkan dalam kuliah lalu dan saya merujuk juga kepada kitab namanya kenali rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bagaimana berjalannya Rasulullah SAW. Buku itu dimupakan terjemahan kepada Syama'il Muhammadiyah dan telah pun disertakan dengan gambar bagaimana pelakuannya, pelaksanaannya, lakonannya. Kalau dibayangkan Nabi berjalan, bagaimana cara berjalan itu, cara Nabi baring, cara baginda SAW pakai serban pun ada digambarkan. Dan buku ini mendapat pengiktirafan para ulama juga di antara Sa'ibu Samaha, Mufti Wilayah Hafizahullah. Maka tuan-tuan dimulakan sekian, dapat kita lihat dalam konteks ini, perjalanan yang dikehendaki, yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu itulah pentafsiran kepada al-Quran dan seterusnya Allah menggambarkan di hujung ayat ini iaitu dalam pesan tersebut wudud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir bahawa rendahkan suara mu dalam bercakap janganlah suara itu terlalu nyaring kerana suara yang deras suara yang paling buruk suara yang tidak dikawal itu adalah suara keldai kita dapat melihat bagaimana disebut dalam kitab, kita ke tafsir contohnya dalam tafsir jariyah tabari itu menjelaskan tentang suara keldai ini bila dimaksud dimasukkan oleh Allah SWT dibawakan Akhbah al-Aswad La Sautul Hamir Awaluhu Zafir Wa Akhiruhu amarahum bil iktisad fi aswatihim jadi pendekatan yang dikemukakan di sini mengikut satu riwayat oleh Imam Ibn Jarir Tabari dalam banyak riwayat dikemukakan bahawa suara yang dimaksudkan ini dibenci oleh Allah SWT kerana awalnya adalah zafir dan akhirnya syahid dengusan suara ahli neraka sebab itu dalam tafsir Fazul Bayan menjelaskan bahawa mengapakah suara ini dimaksudkan satu yang dibenci oleh Allah SWT kerana ai sautun dhaifun wa huma sauta ahli nar maka dimaksudkan larangan bersuara nyaring ini sehingga menyebabkan orang terasa terganggu yang disebut awalnya zafir akhirnya syahik seperti dengusan ahli neraka itu bila mereka bernafas dalam neraka nanti maka demikianlah keadaan suara keldai jadi dibawakan gambaran suara ahli neraka seperti itulah maka larangan ini walaupun kita lihat tengah daripada orang Arab seperti kita bawakan tafsir kasyaf pada kuliah lalu sampai di kalangan orang Arab ni punya bencinya istifhash mereka kepada haiwan namanya keldai ni himar ni maka mereka tidak tidak sanggup mereka tidak mahu menaiki himar ini walaupun terpaksa berjalan jauh tapi kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya perkara ni kalau kita lihat bahawa Nabi SAW menaiki keldai kerana Nabi mengambil pendekatan tawadu'an wa tazallulan iaitu Nabi SAW menaiki keldai wa kana alaihi salatu salam yarkabuhu tawadu'an wa tazallulan lahi ta'ala walaupun di kalangan orang Arab ni ada yang tidak menaiki himar kerana istingkafan sampailah kepada peringkat ar rujalah ni mereka sanggup berjalan kaki walaupun jauh tapi Nabi kita SAW telah menunjukkan contoh yang terbaik iaitu baginda menaikinya bukanlah maksud kat sini nak ceritakan suaranya buruk lantas semua yang ada pada himar ini dianggap buruk mikir kata Imam Qurtubi maksudnya suaranya sahaja tapi binatang ini tetap berguna untuk mengangkat beban yang berat sebagai contohnya jadi Nabi kita SAW sendiri pun kalau kita lihat dalam kitab-kitab sirah baginda SAW menaiki keldai ini beberapa kali termasuklah ketika melaksanakan ibadah haji sebagai contohnya jadi tuan-tuan perempuan ini minta kasihan dapatlah kita faham kat sini bagaimana tak terhadap tak hadap ayat-ayat yang menggambarkan tentang kesempurnaan pendidikan yang dianjurkan oleh Allah SWT mengusi pendekatan hamba yang dibawakan kisahnya iaitu Luqman AS di sini. Kita dapat lihat lagi daripada awal bagaimana penekanan yang diberikan kepada aspek akidah. Perhatikan tuan-tuan ya, dalam kesimpulan yang dikemukakan oleh para ahli tafsir ini bahawa antara benda yang dibawa ditekankan iaitu bab akidah daripada awal lagi. Kemudian kita dapat lihat juga bagaimana pergaulan yang diajar kemudian tekankan bab salat amar ma'ruf nahi mungkar dan diingatkan kepada mereka ni bagaimana pergaulan jangan ada kesombongan bahawa mengajar anak ni ta'amul ma'anas si ibadah ajarah kepada anak-anak bahawa bergaul dengan manusia ni merupakan ibadah dan bermulanya ibadah ini dalam pergaulan pada orang paling dekat dengan kita sebelum kita dah gambarkan tentang pergaulan dengan ibu ayah bersyukur pada mereka menghargai mereka berkawan dengan mereka walaupun si ayah si ibu itu merupakan orang kafir anak itu masuk Islam seperti contoh yang berlaku pada zaman sahabat kemudian orang keliling kita tak cik awalan ma ma'amil nazafah latih anak-anak kita ni untuk menghormati orang yang banyak jasa kepada kita sebagai contohnya orang yang menjaga kebersihan tuan-tuan tahu tak kalau kat negara Jepun tu bagaimana mendidik masyarakat komuniti Jepun menghargai lori sampah itu orang yang bekerja dalam bidang sampah itu yang bagi kita orang yang paling kotor lah seolah-olahnya bagaimana kalau lori sampah tu lalu dia ajar anak-anak itu untuk tunduk kepada pemandu lori sampah tu kepada yang bekerja mengangkat kalau tidak ada mereka ni bayangkan betapa kotornya negara kita ataupun penempatan taman dan sebagainya begitu juga buat baik kepada ada mereka yang sebagai contohnya membasuh kereta kita sebagai contohnya orang yang membaiki kereta kita ni disebut oleh Dr. Misha'al Al-Falahi dalam buku beliau tajuk al tadabbur. betul betapa pentingnya kita mengajar sifat tawaduk ni kepada siapa sahaja yang ada keliling kita dan anggap mereka ni merupakan klien kita customer kita maka kita akan jadi manusia yang paling baik jadi dapat kita lihat bagaimana keperluan kewajipan anak-anak dibimbing dididik untuk berakhlak dengan akhlak mulia ni kemudian diajar juga si ayah si ibu supaya melakukan proses pendidikan ini berlaku berterusan dan kita telah lihat dalam ayat yang awal ketika kata Luqman ini kepada anaknya Allah mengingat kita wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah jadi perkataan ya'izuhu itu wa'aza ya'izu dia merujuk kepada fi'il mudhari yang merujuk kepada betapa pentingnya perkara ini berlaku berterusan mengambil kira tempat waktu masa yang terbaik untuk bercakap dengan anak-anak setengah pakar pendidik merujuk kepada waktu-waktu yang penting untuk diambil peduli oleh si ayah si ibu contohnya waktu makan, waktu sebelum tidur, waktu hantar ke sekolah, waktu salat berjemaah, bagaimana pernikahan ini berlaku. Saya merujuk pada satu kisah daripada hadis sahih. Bila Nabi SAW pergi menziarahi rumah Umur Sulaim, anaknya Anas Nazim Malik. Umur Sulaim ni, suaminya tidak masuk Islam, suaminya telah pun migrate ke negara Syam dan mati dalam keadaan kafir. Umur Sulaim ni akhirnya berkahwin dengan Abu Talha. Tapi Anas ini hasil perkahwinan dengan suaminya yang terdahulu, Anas bin Malik. Ini semua kita tahu tentang kisah Anas bin Malik, sahabat Nabi yang yang mulia Mesirari sahaba wal sahabat ini muda jumpa dengan Nabi SAW dan ketika Nabi wafat usianya baru 18 tahun tapi Anas ni punya jasa besar membawa kepada kita melakukan hadiah-hadiah yang penting ini Anas menceritakan kerana Nabi SAW ahsanan nas khuluqan wa kana li akhun yuqawlahu Abu Umair kala ahsibuhu Fatiman wa kana idha ja'akal ya Aba Umair ma fa'la fa nughair kana yal'abu bihi farubbama hadara salah wa huwa fi baytina faya'amu bi bisat al di tahatuh fayuknasu wayundakhu thumma yaqumu khalfahu fa yusalli kisah Nabi salam ni pergi ke rumah Ummu Sulaim menekati keluarga ini keluarga yang mulia ni Ummu Sulaim antara wanita yang paling banyak berkatnya dalam Islam dan suaminya Abu Talha pun terkenal sahabat yang mulia Tonton dan tahu kisah bagaimana Ummu Sulaim ni menghadapi kematian anak ketika suami dia ada di rumah cerita ni masyhur Tonton Nabi kerap berkunjung ke rumah sahabia dan suaminya sahabia yang mulia ni anak mereka pun sahabat juga iaitu Anas Malik Nabi datang ke rumah tiba waktu salat Nabi mengambil wuduk dan sembahyang bersama dengan mereka di rumah jadi imam sallallahu alaihi wasallam Nabi bergurau dengan adik kepada Anas ini Nabi panggil namanya Abu Umair ketika dia main dengan burung ni Abu Umair ni ada bela burung kat rumah anak burung di sini Imam Syafi'i meletakkan bahawa memelihara burung tu tidaklah menjadi kesalahan seperti mana orang melihara ikan bukanlah seperti kata setengah orang memelihara burung itu haram yang haram bila kita tidak bagi makan yang haram bila kita menganiaya si burung tu ini ada dalam Fathul Bari Syarah sahih Al-Bukhari yang pentingnya Nabi SAW pergi ke rumah Anas Malik ni pergi ke rumah ibunya Ummu Sulaim radhiyallahu anhu wa jami'an Nabi melihat Abu Umair ni adik kepada Anas dengan si ibu ini bapa berbeza sedang main dengan burung sampai burung tu mati burung kecil ni adalah macam burung pipit maka Nabi SAW bergurau bertanya kepada Abu Umair ni apa yang burung tu buat sallallahu alaihi wasallam dan kala baginda tahu bahawa burung itu sudah mati dan adik kepada Anas sudah dalam keadaan kemurungan saya bawa kisah seperti ini untuk tuan-tuan faham bagaimana kasih sayang yang patut diberikan kepada anak-anak terutamanya anak kita yang berada bawah namungan kita dan telah saya jelaskan daripada awal lagi bagaimana perkataan yang digunakan oleh Quran Ya Bunaya ini merupakan satu bentuk talatuf panggillah anak-anak kita ni dengan panggilan yang dia suka bahkan disuruh dalam kitab Rehatu Tadabur ni kita letaklah nama anak-anak kita sebagaimana mereka suka dan kita pun suka Hattasma waladika fi jawalika yajib ayyakuna latifan ala qadri amalika minhu walaysa isman mujarradan tengok bagaimana pendekatan Quran ni ni kalau kita serasikan dengan amalan semasa kita, kontemporari kita. betul pentingnya letaklah nama yang baik-baik untuk anak kita. Letaklah hui ke depannya. Ayang berarti yang kita sayang. Lepas tu nama yang dia suka. Rahman yang baik contohnya. Khadijah yang mulia contohnya. Jadi letak perkataan macam tu. Abdurrahim yang salih. Nama seperti itu setiap kali bila naik panggilan mereka ni, maka kita akan nampak Allah Akbar. Dan doa itu akan muncul dalam hati. Subur balik semingatan kita kepada mereka. Seolah-olah pada hari kelahiran ketika kita sambut dahulu. Demikianlah Quran mengatakan ajar kita. Ini menarik juga kata beliau dalam tadabur kepada ayat ini, bahagian-bahagian ini kalau kita perhatikan, lembutnya sentuhan yang dibawa di Quran, kesinambungan, kesempurnaan tarbiyah ini tuan-tuan. Yajib alla takuna fi hiwara janibiyah. Au nasaih diberi mafsulah anahwadif at tarbiyah wajib an tajri fi liqaat tarbawiyah usbuiyah ni sepatutnya berikan dengan anak-anak yang bersifat wah wa yaizuhuni berlaku secara berterusan berlaku waktu makan kalau boleh setiap hari setiap waktu kalau anak tu dah masuk ke college kita rebut peluang untuk jumpa mingguan bawa makanan ke berjumpa dengan dia kat asrama ke kerana anak-anak ni perlu diraikan sentian rupa bila quran mengajar kita dan dapat kita lihat dalam konteks dalam kelompok ayat-ayat bahawa kesimpulannya wasiat Luqman ni memadukan ataupun menghimpunkan keutamaan-keutamaan dalam beragama ni perkara yang sifatnya akhirat dan akhlak yang mulia dekat dunia wasiat ini kalau kita lihat mencakupi sembilan perintah kalau kita flashback balik kita lihat ada sembilan perintah sebenarnya tiga larangan tujuh illah ataupun sebab dan alasan insyaAllah saya akan buat kesimpulan ni dalam kuliah datang apakah yang dimaksudkan dengan kesembilan perintah yang dimaksudkan di sini dan tiga larangannya kemudian tujuh illah ataupun sebab إن شاء الله كتاب كل والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأركانه والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام <applause> عليكم ورحمة الله وبركاته.